khabar? Saya Azamat dan teruskan menonton video ni kalau awak seorang gitaris yang dah lama main gitar atau mungkin actually kalau awak dah lama main gitar tapi macam tak improve skills gitar dan rasa macam stuck. Okay? So dalam video ni saya nak kongsi 3 benda yang saya rasa mungkin boleh membantu kalau nak latihan yang lebih efektif, terutamanya kalau tak cukup masa. Kalau awak seorang yang sibuk, yang artinya dengan komitmen keluarga, komitmen kerja, tak cukup time kan. So tengok video ni saya nak kongsi 3 tips, 3 benda yang awak boleh latih supaya dia tak bazir masa lah. Masa tu dah lah valuable kan, amat-amat berharga. Jadi kita tak nak bazirkan. Okay? Dan berkaitan dengan ni, kalau sesiapa yang nak dalami lagi pasal salah satu bahagian pasal nak latih ni, saya ada satu course yang nama dia Cabaran Hero Major Skills, iaitu cabaran 7 hari. Tiap-tiap hari dapat latihan lain yang boleh membantu increase teknik. Jadi ramai yang dah ambil Cabaran Hero Major Skills ni, dia dapat skill gitar di improve. Tak kisahlah intermediate ke beginner ke advanced player, dia memberi satu disiplin sebab 7 hari, 7 latihan, 7 minit je setiap hari. Okay? Kalau berminat tu nak check out link yang saya letak dekat description. Okay, sambil-sambil menonton tu, Waalaikumsalam Haziq, apa khabar Francis Kilat Jambu. So semua sambil-sambil tengok tu, kalau rasa-rasa ada member yang main gitar, tolong share. Tolong dengan segan tak segan silu, tolong share. Mungkin ada kawan-kawan yang mungkin akan benefit daripada video ni juga. Dan sambil-sambil tu tolong type lah daripada mana menonton. Type dari mana menonton, saya selalu nak tahu siapa yang tengok Facebook live ataupun kalau you tengok dekat playback dia, dekat YouTube pun. Saya nak tahu dari mana you menonton. Okay. Saya akan mainkan beberapa chord, mainkan chord-chord jazz ni dulu sementara tunggu tengok daripada mana semua orang ni. Ah, Osman daripada Penang. Megat di mana? Yazid dari Singapura. Bestnya. Ah, Mazli dari Kuantan. Adam dari mana? Hey, Khairi dari Singapura juga. Ideal dari KL. Ayib, salam. Tolong jangan segan silu, tolong type kalau sudi. Waalaikumsalam Aizat. Batu Gajah. Haziq dari Syaram. David, where you are tuning in? Dari mana ni? Aizil dari Panting. Ni ada soalan ni sebelum kita masuk topik. Fairos tanya, saya ni dah lama main gitar tapi sejak kebelakangan ni banyak lupa sudah main. Faktor umur ke? Kadang-kadang mungkin umur, tapi biasanya saya dapati kita lupa sebab kita tak cukup ulangan tu. Kalau kita buat selalu ulangan benda yang sama, kita mudah ingat. Kalau kita tak ulang cukup, tak cukup praktis, tak cukup main benda yang sama kan, kita rasa kita ingat tapi sebenarnya kita tidak ingatkan betul-betul. Kita tak program dalam sistem kita tu untuk ingat. Mungkin umur, tapi I doubt. I rasa mungkin cara hafal tu mungkin salah ataupun mungkin ada latihan yang kita boleh increase, perbaiki. Waalaikumsalam daripada Ipoh. Penang, apa khabar orang Penang? Amar, Sabahan, apa khabar? Syaraz pun ada, Arman Daniels. Tuan, nak goreng gitar ni ada skill kan? Maksudnya guna chord A minor, nak goreng pakai skill A minor. Ya betul Azri. Macam contohnya kan. Okay, kita ambil chord sebelum kita masuk topik hari ni yang saya delakan apa WLL. Ingatkan saya tau kalau saya lupa nanti WLL tu. Tapi sebelum tu kita jawab soalan Azri ni sebab dia dah tanya kan. Ya, kalau chord A minor akan ada skill-skill ataupun pilihan-pilihan yang sesuai dengan A minor, artinya yang popular lah. Antaranya, kotak nak jatuh pula ni. Itulah langgar barang. A minor selalunya kita boleh pakai, saya selalu cakap chord arpeggio skill, chass. Tolong someone tulis dekat komen CAS, chass. Bukan chass handphone lah, chass. So chass tu maksud dia kita tiap-tiap kali saya nak belajar solo atau nak belajar improvise, saya belajar chord dia dulu. Kalau chord dia A minor, A, E, A, C, E, A. Saya belajar macam mana nak tekan A minor tu.
Lepas tu yang kedua tu, A tu adalah arpeggio. Arpeggio tu adalah notes dalam chord tu dimainkan satu demi satu. A, C, E, A, C, E, A. Saya boleh mainkan sini tak? A, C, E, A, C, E, A, A. Hancur lah. Kalau kat sini lah. Kalau chord dekat sini kan, saya cuba cari arpeggio. Saya cuba cari dekat posisi yang sama tu. Sebab kalau saya main A minor sini, tapi saya nak buat solo. Saya nak solo sini kan. Macam jauh lah kan. Jadi, kita belajar chord dia. Kita belajar arpeggio dia. Pada tempat sama. Ketiga baru kita masuk scale. So, chas. Chord. C-H-O-R-D. Chord. Arpeggio. A. Scale. Tu benda ketiga tau. Boleh tak someone tolong type kan? Chord, arpeggio, scale. Siapa-siapa yang dah study dengan saya lama tengok Facebook Live ke YouTube ni, tahulah. Chas. Okay. Chord dia. A minor. Arpeggio dia. A, C, E, A, C, E, A, A, E, C, A. Okay. Scale dia yang selalu orang pakai, kalau rockers ke, kalau blues guys ke, kalau yang main new soul ke, kalau yang main pop. Paling popular kita pakai A minor pentatonic. Pentatonic tu adalah 5 note yang berbeza. Okay. Scale yang ada 5 note. So contohnya A, C, D, E, G. Ni dinamakan A minor pentatonic. A, C, D, E, G. Itu 5 note lah. A, C, D, E, G. Lepas tu bila saya teruskan, 5 note yang sama tu berulang lagi. A, C, D, E, G. Saya teruskan lagi. A, C, D, E, G. Lepas tu balik-balik A. So artinya actually ada 5 nama note je. A, C, D, E, G. A, C, D, E, G, A. Tapi kalau kita tengok fingering dia. Banyak licks atau melody yang kita boleh keluarkan dari kombinasi arpeggio dan scale tu. Dan tu bukan satu scale je untuk A minor. Actually, banyak scale untuk A minor ni. Antaranya yang selalu orang pakai juga adalah A minor blues scale. Siapa yang tahu A minor blues scale? Tolong tulis. Saya. Saya tahu. Okay, tu type saya tahu. Okay. Bila kita buat tu kan, A, C, D, E, G. Kita tambah satu lagi note saja. A, C, D, D sharp, E, G. Dia macam minor pentatonic yang 5 note tu, kita tambah satu note. Juga dikenali sebagai scale hexatonic. Hexatonic tu apa? Pentatonic tu macam pentagon. Penta tu 5 note berbeza. Hexa tu macam hexagon. 6 note berbeza. Jadi A, C, D, D sharp, E, G. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 note. 1, 2, 3, 4, 5, 6 note berbeza. A. Jadi kalau scale A minor tu, kita gunakan chas yang tadi saya cakap tu. Chord, arpeggio, scale dia ada 2. Itu baru 2 antara banyak. Sebenarnya banyak lagi scale, banyak lagi arpeggio kita boleh pakai. Tapi itu cara saya fikirkan pasal benda ni. Lepas tu bila kita buat tu, kita belajar, kita dengar lagu-lagu orang, dengar solo orang, kita macam like, oh, dia solo A minor dia. Tu kita dengar orang lain. Atau orang lain. Ya. Orang lain mungkin. Tu dia pakai A harmonic minor pula. Jadi dia bukan ada satu saja pilihan skill. Ada banyak. Dan in fact, bila kita dah makin belajar, kalau you suka jazz kan, orang akan, ada yang jazz gitaris tu, macam saya suka jazz, kita dia mereka akan pakai skill yang dikatakan salah. Skill salah. Kenapa dia pakai tu? Sebab dia tahu gunakan, dia macam kita keluar sekejap, dia panggil outside playing. Keluar sekejap, betul masuk balik. Keluar sekejap, masuk balik. Jadi dia tak bunyi pelik kalau you tahu gunakan. Okay, itu jawapan dia kepada Azri. So, harap itu jelas. Apa khabar dari Sri Kembangan? Apa beza mode dengan skill kegunaannya? Mode dengan skill tu sebenarnya skill juga. Mode tu adalah sejenis skill. Tapi modes tu selalunya kita ambil satu skill kan. Contohnya C major. C, D, E, F, G, A, B, C. Kalau kita mulakan daripada note D. Note yang sama tapi kita mulakan daripada D. Lepas tu chord dia D minor. Tu dinamakan mode Dorian. Bukan Durian eh. Dorian. So, daripada satu scale yang C major tu,
ada sebenarnya 7 modes. Ionian, Dorian, Phrygian, Lydian, Mixolydian dan seterusnya. Dan nak, kalau kita nak dalami tu, it's like a big topic untuk hari ni. Tapi just tahu that sebenarnya daripada C major tu dinamakan satu parent scale. Bapa dia, bapa atau mak dia, parent scale. Daripada tu kita, dia membuahkan 7 modes yang berbeza. Okay, tu asas dia. Kegunaan dia adalah untuk chord-chord berbeza. Okay, kalau Syahril, kalau Syahril nak dalami tu, saya ada 3 course yang dah keluar pasal modes. Kunci modes untuk gitaris 1 pasal major scale. Kunci modes untuk gitaris 2 pasal modes dalam melodic minor. Kunci modes untuk gitaris 3, modes daripada harmonic minor. Dan minggu ni, pada hari Ahad ni, saya nak rakam new course kunci modes untuk gitaris 4 pasal modes daripada satu scale. Dengar, scale dia bunyi dia macam ni. Do, re, mi, fa, sol, le, di, do. Ni dinamakan A, C harmonic major. Dia macam major scale do, re, mi, fa, sol, tapi dia le, di, do. Dekat Berkeley dulu, ni adalah parent scale yang keempat. Geeky lah benda ni, tapi menarik kalau you suka bunyi-bunyi yang luar daripada kebiasaan. Okay, so Syahril kalau berminat boleh dapatkan. Saya akan letakkan link dia sini untuk the 3 course pertama dia. Kalau, tapi saya warning tau, kalau you all tak biasa pasal major scale kan, jangan dapatkan kunci modes untuk gitaris ni dulu. Sebab kunci modes untuk gitaris ni, benda ni topik yang dalam sikit tau. Dia kalau you punya major scale dah, you dah yakin kan, you dah confident, teori asas you confident, then boleh dapat. Kalau tidak kan, kalau you beli kan, nanti you akan minta refund ke apa, cakap tak faham benda ni. Sebab dia bukan topik yang beginner. Okay, saya banyak beli produk tuan, tapi method payment SSH, Shopee ada? Tak ada. Encik Mazli, sementara ni tak ada. Tapi kalau nak buat Maybank Instant Transfer, hantar message dekat saya, saya boleh bagikan nombor account Maybank saya. Dan you boleh buat transfer, saya akan manually bagi download link dia. Kalau nak beli, beritahu saya which product you want to get. DM saya, beritahu exactly apa produk dia dan saya akan bagikan Maybank information. Boleh buat instant transfer. Terus kan dia panggil duit now. Lepas tu saya bagikan link dia. Shopee tak ada. Salam dari Kuching, apa khabar? Mangsa Maju, apa khabar? Malam tadi saya dah beli modul Hero Major Skill. Penerangannya sangat jelas, mudah faham. Terbaik cikgu. Ini yang saya suka baca ni. Alhamdulillah. Aizat, saya minta izin Aizat. Boleh tak saya screen capture ni, boleh tak saya share dekat website dengan social media ni? Sebab it's such a good testimonial ni. Terima kasih Aizat. Saya amat gembira dia membantu. Apa khabar One Love? Batu Kis. Chas, thank you. Nahar. Chas, bagus. Thank you Cikgu Wan Kida Fender. Tak lokek ilmu. Semoga Cikgu dimurahkan rezeki. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Wan Kida Fender. Chas, thank you. Chas, bagus. Chas, Zambes. Okay. Chord arpeggio skill. Betul, Nahar. Menentu dari Terengganu. Bird Raup ni selalu menentu ni. Chord arpeggio skill. Betul, Aizil. Correct. Selamat petang, Andrew. Chord arpeggio skill. Wan Lu, terima kasih. Betul. Bahrain. Saya tak tahu. Saya tak. Okay. Ini jawapan tadi tu. Grip Pro. Okay, tengok. Wah, banyak komen saya nak follow ni. Terbaik teacher. Seronok tengok teacher teach kita smooth. Thank you. Terima kasih, Luf. Chord arpeggio skill. Grip Pro. Terima kasih. Zamani Zulkifli. Salam bang. Saya nak tanya ni. F major 7. Kalau kita buat pecahan ke minor 7. Boleh ke dapat melodinya? Saya tak berapa faham soalan dia. Kalau major 7, F major 7. F major 7, F A C E, F A C E. Kita boleh, selalunya kalau saya buat chas kan, sama macam tadi chas. Chord dia F major 7. Arpeggio dia F A C E, F A C E. Skill dia bergantung dengan chord progression dia lah. Kalau F major 7, lepas tu dia pergi kepada contohnya say B flat major 7. Kalau dalam key of F major lah, tinggi F major skill lah. Kalau nak pakai skill minor, kita boleh pakai D minor pentatonic.
akan masuk. Boleh pakai D minor blues juga dekat F major 7. Itu satu cara dia lah. Saya tak sure sama ada saya faham correct soalan dia. Tapi tu antara kita boleh gunakan. Message di FB, ya, yeah, betul. Boleh tu. Terima kasih Aib yang menghantar 75 stars. Thank you so much. Siapa-siapa yang rasa nak hantar stars, boleh, saya amat terima kasih. Tuan, boleh tak share kelas? Kelas tak? Step by step. Kalau macam saya ni, just tahu kod-kod biasa, apa next step dan kelas nak join. So Azri, kalau you dah tahu cuma kod-kod biasa kan, saya, depends apa you nak tahu. You tahu tak? Kalau you tahu tak? Kalau you tahu, okay. Kalau you dah tahu, kalau tak tahu power chord, artinya kita kena tahu G5, A5, E-flat 5, E-flat 5, D5. Kalau tak tahu power chord, saya recommend mula dengan langkah gitar girang 2. Itu course yang saya mulakan, recommend dulu. Tapi kalau dah tahu pasal power chords ni, kalau dah tahu pasal power chords, then dapatkan langkah gitar girang 3. Sebab langkah gitar girang 3 cerita pasal bar chords, okay? Tapi kalau dah tahu power chord dah lepas, bar chord dah lepas, saya ada yang saya recommend lepas tu, ni berat sikit lah, dia, nama dia lancar chords gitar 1, 2, 3. Itu betul-betul belajar chord secara mendalam. Tapi sebelum tu actually selalu saya recommend satu course, nama dia Kuasa Chord Progression Major Skill. Itu untuk belajar teori. Okay, kalau nak belajar step by step, faham pasal teori chords dan chord progression, dapatkan Kuasa Chord Progression Major Skill 1, 2, 3. Actually dia sampai part 6, tapi maybe start dengan 1, 2, 3 dulu. So tu yang saya recommend. Muhammad Zailani Ismail, umur 50 boleh ke lagi belajar gitar? InsyaAllah boleh. Selalu orang cakap kat saya, bang, saya dah 30 tahun, boleh main gitar lagi ke? Saya dah 40 tahun, dah boleh main gitar lagi ke? Saya 50 tahun. In fact, student saya yang paling tua, yang paling berusia lah, bukan nak cakap dia tua, I think 84 tahun, yang paling berusia saya pernah ajar. Dan 50 tahun, 60 tahun tu biasa. Saya biasa jumpa yang 50 tahun, 60 tahun. Cuma yang selalunya kalau kita susah nak main gitar tu, ada situasi agak suka nak main, kalau you ada arthritis, kalau you ada tendinitis, kalau ada sakit-sakit tangan kan yang out of control, ada kadang-kadang ada orang ada trigger finger, ada tendinitis atau arthritis, itu agak bermasalah, agak mencabar. Tapi kalau tak ada macam condition macam tu, insyaAllah boleh. Cuma tinggal nak ke tak nak, itu yang penting. Okay, so Encik Zailani umur 50 boleh insyaAllah, asalkan tak ada tu. Zul, saya dah dapatkan hero major skill tu. Harap saya improvekan permainan saya. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Saya harap dia improvekan juga. Terima kasih Zul. Ada jual bundle ke untuk mod sini 1, 2, 3? Saya nak buat bundle dia. Actually saya nak buat bundle dia bila masuk part 4. 4-4 sekali. Tapi Constantine, kalau you nak dapatkan bundle 3-3 tu boleh. It's gonna be 320. $440 kot untuk 3 tu. I have to check. Ada, kalau you nak bundle, nak dapat 3-3 tu, just message saya. Saya boleh bagikan info untuk bundle. 4-4 akan keluar. Tak buat kelas online ke Sifu? Farid tanya. Ada. Saya buat kelas one-on-one. One-on-one melalui Zoom. Kalau berminat nak belajar dengan saya one-on-one, sekelas sejam adalah RM350 tahun ni. At this moment. Dan kalau you sign up untuk sebulan, dua bulan, tiga bulan, ada discount sikit. Betul. Jadi kalau nak belajar one-on-one, message saya untuk info kelas one-on-one. Sama ni, terima kasih bang penerangan, baru saya faham. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Soalan bagus. Tak ada kelas ke baru nak pegang gitar? Haslan, kalau nak belajar one-on-one, ada kelas. Kalau nak belajar melalui courses video pun, ada juga. Langkah gitar girang, 1, 2, 3. Itu untuk beginner yang baru nak mula. Azri, thank you tuan. Walaupun tak pernah join kelas Asamat, tapi dalam live pun tuan dah banyak share ilmu mahal-mahal. Saya pasti akan join kelas berbayar, insyaAllah. Terima kasih Azri, appreciate that. Luf, okay teacher, saya beginner dan selalu bermain gitar dengan chord dari Google. Okay tak teacher? Luf, kalau you main chord dekat Google tu, kalau bunyi dia sedap, okay. Masalahnya kadang-kadang bila kita Google, kalau kita Google the wrong website atau information tu, chord dia pun salah.
Sebab kadang-kadang orang yang letak chords online tu dekat website tu kan, dia cakap, oh chord lagu ni, chord ni F, A minor, B flat, C. Lepas tu kalau saya dengar balik lagu tu, chord dia salah. So dia problematic kalau dari mana kita dapat chords tu. Kadang-kadang kita dapat daripada website yang macam tak, depending siapa buat lah transcription tu. Kalau orang yang buat transcription tu pandai, dia tulis chord yang betul dan you tahu chord macam mana nak mainkan, okay. Tapi kalau you belajar daripada website yang bagi chord salah, you pun main salah. Sebab tu penting kita develop telinga kita. Hearing ni bagus, penting tau. Kita punya hearing, kalau tak improve, tak bagus, it's gonna be very problematic. Safwan, datang sini dan sudah dapatkan rahsia jadi hero major skill. Berkesan untuk yang dah lama main gitar tapi tak tahu apa yang kita main. Thank you, cikgu. Asamat, terima kasih banyak. Alhamdulillah, Safwan. Again, Safwan, saya minta izin. Saya nak screen capture. Bolehkah saya share ni dekat the website? Kalau boleh, tolong type boleh. Kalau tak boleh, kalau segan pun tak apa. Saya hargai. Jason, apa khabar? Hargai you dah komen pun, saya happy juga. Dan share, semoga dipermudahkan. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. Wah, Ismaiza hantar 75 stars. Thank you so much. Siapa-siapa yang selesai hantar star tu, hantar stars. Okay, kita dah selesai jawab soalan. Sekarang, let's go into topic hari ni. WLL, apa tu? Kenapa ramai gitaris, dah lah kita sibuk. Kan? Siapa sini sibuk? Tak cukup masa nak praktik gitar. Kalau you sibuk, tulis sibuk. Kalau tak sibuk, banyak masa nak praktik gitar, cakap tak sibuk. Okay? Jadi ada tiga benda yang saya recommend kalau you nak latih supaya your practice session tu, walaupun 10 minit ke, 5 minit ke, 15 minit ke, dia, terima kasih Safwan, appreciate that, dia akan berbaloi. Macam mana? So pertama adalah warm up. W tu untuk warm up. Someone tulis, tolong type warm up. Warm up tu maksud dia, Ridwan bersibuk. Itulah. Warm up tu, kita ambil satu benda latihan yang simple. Satu latihan yang simple, yang kita tak mengambil masa banyak. Bukan mengambil masa 15 jam ke 17 jam, tak. 3 ke 5 minit dah cukup. 3 ke 5 minit je cukup. Macam Aizat cakap, saya sibuk cikgu, boleh pegang gitar after 11 PM je. Depends on lepas anak-anak dah tidur. Tu biasa tu. That is so common. Betul cikgu, selalu saya main chord tu sambil nyanyi, ada yang chord yang salah, jenuh mencari. Betul tu, that's the problem. Kalau kita jumpa online tu, depending dengan source kita. Okay, so W adalah warm up. Contohnya saya ambil satu latihan macam, dan dalam banyak, dalam cabaran hero major skill, itu benda-benda yang saya bagi tu. Contohnya kita ambil satu latihan, kita ambil pentatonic lah, saya bagi satu benda lain lah. Tak nak bagi dalam course, saya bagi benda lain. Okay, kita ambil pentatonic tu, mungkin kita latihan dia warm up, kita buat. Ini skill tu menaik dan turun. Naik, turun. Tu A minor pentatonic. Mungkin kita nak latih tu, kita nak bagi jari ni lebih hidup lagi kan. Kita naikkan dia jadi B flat. Itu contoh warm up. Jadi bila kita nak mula main gitar, it's good to warm up a little bit. Tak payah warm up macam 10 jam ke, 15 minit ke, 30 minit. Kita warm up sikit, nak hidupkan jari aja, supaya jari kita tak terkejut kita tengah praktik kita. Okay? Dan warm up ni sebenarnya, ada orang cakap, oh kita kena buat warm up macam ni. Ada orang cakap, oh kena buat spider. Macam tu, that's kind of. Lepas tu dia ada routine yang very complicated untuk warm up. Bagi saya, warm up tu just a little bit untuk hidupkan jari aja. Kalau kita warm up macam setengah jam kan, lepas tu baru practice kan, itu tidak. Kalau kita main macam shred, maybe penting untuk macam tu. Tapi kalau kita main macam star-star biasa, star-star yang tak berapa challenging technically, asalkan kita dah hidupkan jari tu sikit, dah panas, rasa selesa, then we can go for it. Okay, tu W, warm up. Someone tolong type warm up. W, warm up. Latihan yang simple 3-5 minit. Aizat, terima kasih banyak tulis tu. Boleh belanja tak progression jazz? Boleh. Satu progression jazz saya suka. Saya tunjuk yang simple lah. Dia simple tapi sedap. C major 7. Pergi D flat major 7. 3-5, 4-5. 4-6, 5-6. Ni sedap untuk lagu-lagu bossa nova. Kita akan dengar. Dia dalam key of C. Lepas tu bila kita improvise pun,
Selalu bossa nova dia selalu pakai tu. Okey, warm up dah cerita lama tak masuk sini. Terima kasih. Selamahan saya yang menaik tu. Salam gitar Spider-Man. Spider exercise tu. Warm up bagus. Johari, terima kasih. Okey. So yang pertama saya cakap tadi saya nak kongsi tiga benda. Yang pertama tadi warm up. Kita dah tahu warm up. Nombor kedua adalah bila kita latih, kita nak cari lagu nak practice. Apa-apa lagu ataupun chord progression daripada lagu yang kita minat. Contohnya hari tu saya tengah ajar dalam Mastermind Music A to Z. Satu contoh tu lagu Kenny G. Sorry. Tak nak main the whole thing lah, tapi progression dia. Da-da-da. Progression dia. Dia pergi daripada F major, A minor, B flat, C. Jadi, kalau kita main lagu jazz ke atau lagu pop, kita nak tahu chord progression dia, nak tahu melody dia contohnya. Jadi, lagu tu memberi kita satu framework benda kita nak latih tau. Kalau tidak kan, siapa yang pernah kan, siapa yang main gitar kan, kita duk sibuk, aku nak belajar sweep picking, nak belajar alternate picking, nak belajar minor pentatonic, nak belajar Hungarian minor, nak belajar tu semua kan. Lepas tu bila kawan you datang cakap, eh kau main gitar, main lagu untuk aku satu. Lepas tu kita kan, kita dah belajar semua modes lah, pentatonic apa semua benda lah, kita belajar all this complex thing, lagu pun tak boleh main untuk member tau. We cannot play a single song. When we cannot play a single song, memalukan, embarrassing tau. Like, eh cakap dah main gitar 3-4 tahun, satu lagu pun tak boleh main. Lepas tu you cakap, tapi aku tak ada backing track bro, aku punya band sekarang MCO tak ada band, you know. Cakap apa ni, takkanlah tak, kena tunggu ada band baru boleh main satu lagu. Makanya kita kena boleh lah main satu lagu, walaupun benda yang simple lah kan, solo kan. You know, kita main macam let's say like apa lagu tu, apa-apa lah lagu, pilihlah lagu apa you suka. You suka Metallica, belajar lagu Metallica. You suka lagu hujan, you know, belajar lagu hujan. Suka lagu P. Ramlee, belajar lagu P. Ramlee. Suka lagu Bruno Mars, belajar lagu Bruno Mars. Kalau suka Justin Bieber, belajar lagu Justin Bieber. Lagu tu, pilih lagu yang you suka. Kalau suka lagu jazz, belajar jazz. Kalau suka R&B, belajar R&B. Tak kisahlah. Tapi, kita kena ada lagu sebab bila kita perform untuk orang lain tu, orang nak dengar lagu. Orang tak nak dengar. Eh, boleh tak you main C major pentatonic pada tempo 180 dekat metronom? Aku nak dengar. Tu musician aja yang tanya benda tu. Musician aja yang tanya benda tu. Tapi kalau you punya wife ke, you punya girlfriend ke, you punya kucing ke, dia nak dengar lagu. Kucing mungkin tak nak dengar lagu lah. Kucing tu mungkin akan lari daripada you lah. Depending lah. Actually, most of the time kucing tidur, dia tak peduli pun apa you buat. Kecuali kalau kuat sangat lah mengganggu ketenteraman tidur dia. Anyway, W, warm up. 2 adalah L, lagu. Tolong type lagu. Type lagu, okay. Bo Fairuz Zara tanya, tips nak cipta lagu. Okay, macam ni, tips nak cipta lagu kan. Bagi saya, bila kita nak cipta lagu, ada banyak cara. Tapi bagi saya, tiga cara yang saya selalu gunakan adalah kita mencipta, mencari melodi dulu, atau kita mencari harmoni dulu. Artinya kita mencari chord progression dia dulu, atau kita mencari rhythm atau groove. So contohnya saya nak buat satu lagu kan, mungkin saya
So saya cari. Saya cari melody dulu. Ada masa mungkin saya cari, okay, cari chord progression bass dulu. Lepas tu kita ta, ta, ta. Kita nyanyi. Lepas kita main chord tu, kita nyanyi. Tu kalau kita cari harmoni dulu, okay? Satu lagi rhythm, kita cari groove dulu, satu pattern lah. Contohnya macam tu. So, kita boleh cipta lagu daripada melody, kita boleh cipta lagu daripada harmoni, chord progression, kita boleh cipta lagu daripada rhythm. Okay, tu jawab soalan tu dulu. Okay? Kalau nak dalami tu, sebab tu saya ada buat satu course, siri course, 3 part. Asas cipta lagu untuk gitaris, 1, pasal melody. Asal cipta gitaris, asas cipta lagu untuk gitaris, 2, pasal melody. Melody, 2 adalah harmoni, 3 pasal rhythm. Saya letak link dia dekat sini. Kepada sesiapa yang berminat nak dapatkan, nak belajar cipta lagu, can get those courses. Dia 3 part. Asas cipta lagu untuk gitaris. Kadang-kadang kita type link dia, dia nak auto-correct jadi benda lain pula ni. Sabar je lah. Asas cipta lagu untuk gitaris, eh? 1. Saya letak link dia. Siapa-siapa yang berminat nak belajar cipta lagu, boleh check that out. Again, benda tu quite theoretical lah. Sebab benda ni memerlukan masa untuk dalami. Okay, anyways, siapa nak dalami tu boleh check it out. Hey Wendy, terima kasih, apa khabar? Okay, ketiga, saya dah cerita tadi pasal 1, warm up. Nombor 2, saya dah cerita kita kena ada lagu yang kita minat yang kita practice. 3 adalah kita ada latihan. Latihan tu maksud dia, kita dah tahu kita nak belajar. Contohnya kita nak belajar lagu Kenny G tu kan. A minor, B flat, C. Mungkin latihan kita untuk lagu tu, kita cakap okay, nak main plucking lah. So kita carilah satu pattern. Mungkin saya pakai pattern. Buat accompaniment lah. Sorry ya, buku ni dia dah nak patah yang sebelah sini. Hari tu saya terlanggar dekat furniture. Pup, terlanggar berdarah kuku. Lepas tu saya kena potong kuku. Lepas tu like sekarang tengah tunggu nak time yang okey, dia agak cukup panjang untuk potong. Anyways. Side story. So kita dah belajar, kita dah tahu lagu kita, contohnya lagu Kenny G tu kan. Kita tahu chord progression, kita ambil satu latihan. Kita kena ada latihan yang sesuai. Kalau itu kalau kita nak buat accompaniment. Contohnya kita nak belajar solo lagu tu, mungkin kita akan belajar arpeggio dia. Kita boleh latih arpeggio. Tapi mungkin kita like, oh, macam progression tu macam banyak sangat information. Kita macam like, F, A minor, B flat. Susah kan? Mungkin kita punya latihan tu ambil F je. Mungkin kita latih F, A, C, F, A, C, F, A, C, F. Okay, tu terlalu susah. Kita ambil pendek je lah. F, A, C, F. Contohnya. Jadi, dia benda ni, tiga benda ni kan, saya cakap WLL ni. Kalau saya dapat jumpa satu akronim yang lain ataupun satu cara senang lagi nak ingat, saya akan cari lah, tapi tak jumpa. Sekarang ni WLL. Kita warm up tu untuk beri kita, jari kita ni tak terkejut bila kita nak practice supaya tak cedera. Dia untuk avoid playing injuries. Terutamanya kalau you dah tak main gitar the whole day, tiba-tiba main terus nak shredding kan. Kalau tercedera macam mana? Dah tak boleh main gitar bertahun-tahun. Katakanlah tercedera, kan naya. So, baik kita W, warm up dulu. Nombor 2, kita kena ada lagu. Sebab kalau kita playing for other people, orang tak nak dengar exercise etude number 17 in B flat major. Tak nak dengar. Dia nak dengar lagu daripada kita. Tak kisahlah main di tepi pantai ke, main lagu Eka Matra ke, main lagu Hujan ke, main lagu Yuna ke. Orang nak dengar lagu. So kita ambil satu lagu yang kita suka, kita gunakan tu as the basis of our practice session. Ketiga adalah lepas lagu, latihan. Kita gunakan lagu tu untuk memberikan kita ilham untuk latihan. Dan
itu datangnya untung kalau you ada any of my courses lah, rahsia jadi hero major skills ke, cabaran hero major skills ke apa semua, daripada courses tu kita ambil, kita tarik latihan tu yang berkaitan dengan lagu yang kita nak belajar. Sama ada kita nak solo ke, kita nak strumming ke, kita ambil lah. Kalau nak strumming, asal strumming kita sedap satu. Kalau kita nak belajar pasal power chords, kita practice daripada langkah gitar girang 2. Kalau kita nak practice bar chord, kita ambil latihan daripada langkah gitar girang 3. Kalau kita nak belajar cipta lagu, kita belajar lagu tu, kita nak belajar cipta lagu, kita get asas cipta lagu untuk gitaris 1, 2, 3. So, courses yang saya keluarkan tu, yang you dapatkan, yang you beli tu, digunakan sebagai satu benda yang memberikan ilmu pengetahuan, memberikan shape, memberikan satu bentuk form of latihan yang lebih systematic bila you belajar lagu. Tapi janganlah obsess my course tu sampai tak belajar lagu. Lagu tu, kenapa saya tak ajar dalam course saya tak ajar lagu? Sebab lagu tu semua ada copyright. Copyright tu hak cipta. Maksud dia kalau saya nak belajar, nak mengajar katakan lagu Kenny G, saya nak buat course langkah lengkap belajar lagu Kenny G, saya kena bayar untuk dapat izin ajar lagu Kenny G tu. Yang macam dekat YouTube, dia bila kita ajar lagu orang tu, kalau kita mainkan lagu tu, YouTube akan kesan lagu tu adalah lagu orang lain dan dia akan halakan duit daripada ads tu kepada orang yang cipta lagu tu. Tapi kalau saya buat course, saya minta you bayar course kan, dan saya kena minta izin terlebih dulu, saya nak ajar lagu ni, saya kena bayar royalty. Jadi agak challenging lah. Bukan tak boleh, tapi kadang-kadang kalau kita ajar lagu, katakan 3 orang je minat, kita minta izin untuk ajar si buang contohnya. So dia agak cost. Sebab tu dalam kursus-kursus saya tu, saya ajar benda yang you boleh apply. You nak main rock, you boleh pakai rahsia jadi hero major skill. You nak belajar blues, boleh pakai rahsia jadi hero major skill. Nak belajar pop, boleh pakai rahsia jadi hero major skill. Nak belajar klasikal, boleh pakai rahsia jadi hero major skill. Nak belajar jazz, boleh pakai rahsia jadi hero major skill. Sebab course material tu sesuai di apply untuk macam-macam style. Sebab dia pasal gitar, dia bukan pasal satu lagu tertentu, dia pasal pemahaman kita dalam music. Okay, anyways, benda yang saya kongsi hari ni, warm up, lagu, latihan. Okay, dan kalau siapa-siapa yang memerlukan bantuan untuk warm up, check out cabaran Hero Major Skill. Saya ada letak link dia. Dia berikan 7 latihan, 7 hari yang you boleh latih selama 7 minit untuk hidupkan jari you. Kalau you tak tahu apa nak warm up, check out cabaran Hero Major Skill. Boleh gunakan untuk warm up dan boleh gunakan untuk latihan teknik hari-hari. Link saya dah letak situ. Okay, kita tengok tadi ada one more question before kita wrap up. Bila dah main lama? Wan Luf. Bila dah main gitar jari jadi sakit, adakah disebabkan tak cukup matang untuk bermain atau string gitar tak sesuai dengan jari saya? Okay, soalan ni soalan yang amat bagus. Ramai orang kan main gitar sakit jari. So ada banyak sebab actually tau. Ada banyak sebab jari you sakit. Antaranya, gitar tu action dia terlalu tinggi. Action tu jarak tali gitar daripada gitar terlalu tinggi sampai memudaratkan jari you. Itu satu. Mungkin kesilapan pada gitar tu. Nombor dua, mungkin kesilapan dari segi teknik latihan you. Mungkin posture tangan you tu pada angle yang pelik tau. Lepas tu dia sakit jari sebab angle tu pelik. Atau teknik you tu salah sampai dia mencederakan you kalau you latih 3, 4, 5, 6 jam. Ada orang dia latih 10 minit, dia cakap, aku praktis teknik ni pun tak adalah sakit. Yelah, kalau praktis pendek tak sakit. Tapi kalau you praktis setengah jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, setiap hari kan. Teknik latihan tu penting. Teknik gitar tu penting. Kalau you berlatih dengan teknik salah kan. Katakan you nak berlari kan. You nak jadi marathon runner tau. Tapi you lari dengan satu kaki aje. Atau you lari dengan gaya pelik macam ni. Macam ni. Like a bit weird. You lari pun macam like tak economic langsung. Tak ada economy of motion tau. Hampis lah. Dah lah lari kelang kabut. Lepas tu nak buat marathon. Siapa nak buat 42 km? Marathon 42 kan? I think marathon is 42. Half marathon I think is 21. Anyways, bila nak lari laju dan nak lari lama, teknik kena betul. Kalau teknik salah, kita tercedera. Apatah lagi kalau you buat benda-benda yang lebih mencabar. So, mungkin kesilapan gitar, mungkin kesilapan teknik. Saya tak dapat tentukan whether is masalah gitar atau teknik without looking at how you play. Tu sebabnya kalau ada cikgu boleh tengok kan, dia akan cakap, oh ni salah, teknik dia salah. Tapi kena dapat cikgu yang betul lah. Kalau cikgu tu pun teknik dia salah, problematic juga. Okay, dengan itu saja yang saya nak kongsi hari ni. Terima kasih banyak semua. Kita buat rumusan.
kalau you nak latih, make sure kalau tak cukup masa, kalau agak busy, WLL. Warm up, lagu dan latihan supaya session tu tak membazir, tak buang masa. Okay? So saya harap itu membantu kepada sesiapa yang memerlukan latihan warm up yang yang apa? Kalau you tak tahu lah apa nak practice untuk warm up kan. Check out cabaran Hero Major Skills. Saya ada letak link di situ. You can check it out, dapatkan. Aldrian tanya, saya pernah nampak finger cover untuk jaga jari dari sakit bila praktis lama. Adakah penggunaan finger cover tu efektif? Saya rasa tak. It's a bit. I rasa finger cover ni bukan satu benda yang kita saya cakap saya nak recommend pakai. Sebab bila kita nak main gitar ni, kita nak develop callus, kematu dekat jari ni adalah part of guitar playing. Kalau you pakai cover tu, you avoid untuk dapat callus, you akan lebih slow nak practice improve gitar. Plus tone gitar tu, tone bila touch tu bergantung dengan cara kita sentuh jari tu. Bila kita letak cover dekat jari tu, tone tu hilang. So saya tak recommend. I tengok pada gitar apa, problem tu ada tak. Okay, cool. Okay guys, terima kasih so much. Apa-apa hal, kalau berminat, dapatkan cabaran Hero Major Skill. Saya dah letak link tu, dapatkan tu kalau perlukan latihan warm up. Dan ingat, WLL. Dan semoga video ni membantu. Kalau membantu, tolong share dengan kawan-kawan semua. Follow saya di Facebook. Subscribe kalau menonton ni di YouTube. Dan kita jumpa insyaAllah dalam video akan datang. Terima kasih dan jumpa next time. Assalamualaikum. Bye.